Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. okay, Alhamdulillah hari ini kita bersama Tuan Guru Cikgu Kuya Syamsuddin bin Haji Ismail Untuk sesi sembang santai Isu hari ini uh, berkenaan limau dalam perubatan Melayu Jadi saya nak tanya Buya Bolehkah dalam rawatan Menggunakan limau Contoh limau nipis, limau purut ataupun apa-apa limau Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Firdaus uh, Satu tajuk isu yang menarik Cuma saya Saya bukan ustaz uh, Jadi kalau nak cerita about, dari segi hukum uh, Saya rasa saya tak nak cerita Mengenai hukum Cuma setahu saya uh, Apa yang disampaikan oleh guru saya Apa yang disampaikan oleh guru-guru Saya sebelum ni Uh, penggunaan limau dalam sesi rawatan ataupun dalam sesi pengubatan adalah harus bukan wajib tetapi adalah harus a hmm. uh, terutama juga kalau kita sentuh mengenai perubatan melibatkan kalau contoh perubatan sufi okey kalau perubatan dalam perubatan sufi tadi ni uh, penggunaan bahan-bahan yang berbentuk alami Uh, di sekitar ataupun di sekeliling sekeliling uh, tempat tinggal pesakit Itulah bahan yang paling uh, utama digunakan Berbanding daripada bahan-bahan yang diimport Ataupun bahan-bahan yang bukan daripada uh, iklim Ataupun kawasan tempat tinggal pesakit tadi Begitu juga dengan dalam perubatan Melayu Oleh kerana kita ni orang Melayu uh, Lingkungan dalam Nusantara jadi penggunaan limau ni adalah satu bentuk penggunaan bahan termasuk dalam kategori, kategori herba yang berada di, di dalam radius ataupun dalam lingkungan tempat tinggal pesakit. Jadi dari segi ilmu perubatan, keadaan tempat tinggal, iklim, tanah dan sebagainya akan mempengaruhi sama ada proses pengubatan ataupun aa, memberi kesan efek kepada fizikal tubuh seseorang. Jadi pada saya penggunaan limau tadi ini adalah harus dan boleh selagi kita mempunyai niat kita mempunyai niat melakukan kaedah pengubatan atau perubatan tadi aa, berlandaskan syarak atau kita berlapikkan tauhid kepada Allah Taala bukan kepada selain daripada Allah Taala. Kita meminta kepada dia, dia yang mengizinkan penyakit tadi itu turun dan berlaku dan dia lah yang memberi izin penyembuhan tadi itu untuk berlaku. Jadi itulah dari segi pendapat saya. Okey, terima kasih tuan guru. Jadi untuk uh, soalan kedua Apakah ada kaedah atau cara untuk memotong atau menggunakan limau dalam perubatan Melayu? Sebab saya tengok dalam TikTok ke YouTube macam-macam kaedah yang ditunjukkan. Baik. Ah ini ah uh, soalan yang agak panas. Mungkin uh, ada kaitan dengan perawat lain uh, Mungkin uh, Dalam perubatan ni dia banyak Okay, dalam perubatan ni kaedah cara bagi seseorang perawat tadi tu untuk melakukan pengubatan Ataupun melakukan kaedah dan cara merawat banyak Kalau kita nak fokuskan pada satu kaedah Ataupun kita nak tetapkan hanya satu kaedah sahaja yang boleh Dan nak menafikan kaedah yang lain Ataupun nak menafikan cara perawat lain Bagi saya mustahil dan saya rasa tak sesuai okay? Sebab kita ni ada kepelbagaian Kaedah dan cara Masing-masing perawat dia ada sanat Daripada guru dia Dia ada ilham Dia ada petunjuk Jadi daripada satu orang perawat Daripada perawat yang lain Memang akan dapat kepel, kepelbagaian kaedah tetapi ia bergantung kepada itikat. Itikat menggunakan bahan tadi itikad untuk tujuan tadi dan macam saya kata tadi berlapikkan berlandaskan tauhid dan syarak okey mungkin ada orang dia pegang buah limau tadi tu dia akan potong atas dan bawah itu sudah memadai ada setengah orang dia akan potong atas bawah keliling tepi kiri dan kanan empat penjuru berlandaskan ilmu sanat dan pemahaman dia. Ada juga setengah orang akan potong limau tadi tu dan diselit dengan akar Jadi kepelbagaian tadi ni bagi saya bukanlah satu isu ataupun bukanlah satu perkara yang nak dijadikan permasalahan. Setiap orang dia ada pendapat dia, dia ada pemahaman dia dan dia ada kaedah ataupun ilmu yang bersanad itu hak masing-masing. Jadi -masing. pada saya